membaca jambatan ilmu bijak menggunakan kata batin. Sahabat sejati adalah sahabat yang memahami. Tanya tu. Pandai ni membaca. Betul tak, Mira? Betul lah. Semangat apa yang awak dapat ni, pandai? Kan Cikgu Zayat berpesan pada kita. Membaca jambatan ilmu. Sekarang ni, saya sedang menyahut seruan Cikgu Zayat. Apa yang awak baca? Cuba ceritakan kepada kami. Berita tentang banjir besar. Ramai pelajar tidak dapat bersekolah. Mereka belajar sendiri di rumah tumpangan. Kesian pelajar-pelajar tu. Lagi apa yang awak baca? Berita tentang menteri yang banyak memberi dan menderma pakaian dan makanan. Siapa nama menteri tu? Nama menteri tu entah, tak tahu. Tapi menteri tu banyak menderma makanan dan pakaian. Dia merupakan seorang hartawan dan lagi pandai? Lagi berita tentang pencuri yang tersepit ibu jari di pintu. Tersepit di pintu tu. Apa jadi dengan pencuri tu? Entah dah. Kat mana kejadian tu berlaku? Kejadian tu berlaku di Kuala Lumpur. Tak. Di Shah Alam. Di Kedah ke tak silap? Awak ni baca ke tak, pandai? Pandai, awak ni tak boleh jadi pembita lah. Ada-ada saja pandai ni. Hai adik-adik. Jumpa lagi dengan Abang Pandai Bahasa. Abang harap adik-adik sehat dan dapat belajar dengan gembira. Baiklah adik-adik, hari ini kita belajar tentang kesalahan penggunaan kata ganti nama diri ketiga. Adik-adik dengar tak kesalahan kata ganti nama diri ketiga yang pandai gunakan? Mari kita dengar dan Abang Pandai Bahasa akan betulkan. Mereka terpaksa belajar sendiri di rumah tumpangan. Penggunaan mereka-mereka adalah salah kerana kata ganti nama diri ketiga mereka bermaksud bilangan yang banyak atau jamak. Ayat yang betul ialah mereka terpaksa belajar sendiri di rumah tumpangan. Baiklah adik-adik, kesilapan kedua ialah penggunaan kata ganti nama diri ketiga dia. Dia memang seorang hartawan dan dermawan. Penggunaan kata ganti nama dia tidak sesuai kerana kata ganti nama dia merujuk kepada orang biasa. Kata ganti nama diri ketiga yang sesuai ialah beliau. Kata ganti nama diri ketiga beliau merujuk kepada orang yang dihormati, berpangkat atau mempunyai kedudukan yang tinggi. Misalnya, menteri, ibu bapa, guru, pemimpin dan sebagainya. Lihat contoh ayat ini. Beliau memang seorang hartawan dan dermawan.
Macam mana adik-adik? Faham kan? Ha, abang pandai bahasa, harap adik-adik faham. Apa yang terjadi dengan Pandai tu? Uish, macam cemas je. Bila Hakim. Dengar ni. Saya nampak. Kenapa ni Pandai? Awak buat bertenang. Awak jangan panik. Sebut satu-satu. Awak tarik nafas. Saya nampak kemalangan dekat luar. Ni, kepala dia berdarah, kaki putus. Eh, takutlah. Kemalangan? Gimana? Di luar pagar sekolah. Macam mana benda ni boleh jadi? Dia duduk di tepi jalan. Kereta banyak. Susah, tak sempat nak mengelak. Kena. Ui, takutlah. Takutnya. Siapa kena langgar, lelaki ke perempuan? Tak pasti. Jangan tidak ada lelaki ataupun perempuan. Apa yang pasti sekarang, saya mesti laporkan perkara ini pada cikgu. Kejap. Kalau awak nak buat laporan pada cikgu, laporan awak tu mesti tepat. Mira, hari ini kita mesti laporkan kepada cikgu. Jom awak pandai jumpa cikgu Zahid sekarang. Ha? Jom. Apa nak pandai ini? Rampun lah. Lain kali cakap betul-betul boleh tak? Awak ni buat malu je tau. Betul lah saya cakap. Katak tu mati kerana ia dilanggar oleh kereta. Kaki dia putus. Kepala dia luka. Apa yang salahnya? Ih, geram dengan awak ni. Sebab awak lah, saya dengan Mira dapat malu depan Cikgu Zahid, tahu tak? Apa salah saya cakap? Memang salah. Tak patut betul Pandai ni. Rupa-rupanya katak yang kena langgar. Hei, kasihan Hakim dan Amira. Baiklah adik-adik. Tadi adik-adik dengar penggunaan kata ganti nama diri ia, kan? Ha, mari kita dengar semula ayat ini. Saya cakap betul. Memang katak itu mati kerana ia dilanggar kereta. Penggunaan kata ganti nama diri ketiga, ia, hanya digunakan untuk merujuk kepada manusia sahaja. Oleh itu, ayat yang betul ialah, saya cakap betul. Memang kata itu mati kerana dilanggar kereta. Ha, adik-adik, kalau nak menyampaikan berita, mestilah berhati-hati supaya orang lain tak salah faham. Ha, ingat pesan Abang Pandai Bahasa. Pandai Bahasa, bijak berkata. Bye-bye.